Susulan insiden membabitkan pertahanan import Selangor FC Yazan Al Arab yang didapati menendang pengadil dalam suku akhir kedua Piala Malaysia menentang Terengganu FC pada hujung bulan lalu, kelab berkenaan mengumumkan bahawa kontrak pemain kebangsaan Jordan itu ditamatkan serta-merta. Menurut kenyataan yang dikeluarkan, Selangor FC berkata mereka telah menjalankan satu prosiding tata tertib melibatkan insiden berkenaan sebelum keputusan itu dibuat. Menerusi video dan gambar yang ditularkan di laman sosial, Yazan didapati menendang pengadil Hasrul Amir selepas dilayangkan kad merah dalam aksi berkenaan. Sebagai rekod, Yazan telah melakukan 35 penampilan bersama Gergasi Merah dan menjaringkan satu gol dalam saingan Liga Super 2023.